Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi bersama Cikgu, Cikgu Duan dalam Cikgu Duan Channel. So, yang baru masuk, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang loceng di bawah. Okay, so untuk kali ini, Cikgu ingin kongsikan cara menjawab kertas 1 SPM 2006. Okay, so seperti biasa, pelajar-pelajar tulis nama. Okay. Kita pergi kepada soalan yang pertama. Rajah 1 menunjukkan perubahan keadaan jirim. Okay, gas kepada cecair. Apakah proses X? Okay. A. Peleburan. Pepejam, salah. B. Pendidihan. Cecair, salah. Jadi gas, salah. Kondensasi. So, jawapan dia. Gas kepada cecair, kondensasi. Ha, ini senang ya. Okay, pepejam. Direct, pepejam. Wapan, salah lah. So, C jawapan dia. Seterusnya, soalan nombor 2. Rajah 2 menunjukkan struktur atom antara A, B, C dan D yang manakah mewakili proton. So, seperti yang kita sedia maklum, proton adalah charge positif. So, kita tengok yang positif B. Soalan nombor 3. Rajah 3 menunjukkan jadual berkala yang tidak lengkap. Okay, X. Apakah unsur X? So, jadual berkala daripada logam, separa logam dan bukan logam. So, X ni termasuk dalam logam. Okey. Soalan nombor 4. Maklumat berikut menunjukkan ciri dan kegunaan bahan Y. Ringan, permukaan berkilat, digunakan sebagai pemukus makanan, konduktor haba yang baik. Apakah material Y? Zinc, plastik, karbon, aluminium. So kat sini, kalau kita tengok zinc berkilat juga, okay. So yang lebih tepat adalah aluminium. Okay. Aluminium foil yang kita balut ayam. Nak bakar ayam, nak bakar ikan, kita balut dengan aluminium foil. Okay. Soalan nombor 5. Rajah 4 menunjukkan bekas yang digunakan oleh penjual untuk menyimpan aiskrim. Okay, ais. Bawah dia ada garam atas aiskrim. Okay, apakah tujuan meletakkan garam biasa di atas ais tersebut? Okay, untuk menyedapkan lagi rasa, salah. Untuk meningkatkan takak lebur aiskrim. Untuk memperlahankan pembekuan ataupun untuk mengelakkan aiskrim daripada cepat cair. So, B, C, D. Yang mana paling tepat? Kita pilih D untuk mengelakkan aiskrim daripada cepat cair. Okey. Soalan nombor 6. Rajah 5 menunjukkan sejenis neuron. Neuron itu membawa impuls. So, pelajar-pelajar kena tahu neuron apa ni. Adakah deria, perantaraan atau motor. So, kalau kita tengok kulit kat sini, kita tahu dah. Neuron deria. So, apa fungsi neuron deria? Membawa impas dari efektor ke sistem saraf pusat. Salah. Sistem saraf pusat ke efektor. Salah. Ni perantaraan. A, B salah. C. Reseptor ke sistem saraf pusat. Okay. D. Sistem saraf pusat ke reseptor. So, C lah yang paling tepat. Okay. Soalan nombor 7. Maklumat berikut menunjukkan bahagian yang terlibat dengan arka refleks. Okey. Antara berikut laluan impas yang manakah betul? So, yang mana dulu? Efektor ke reseptor? Mestilah reseptor dulu. So, jawapan kita mesti B ataupun D. T, lepas T, S. Okey. Neuron deria. Lepas neuron deria. Neuron perantaraan, lepas neuron perantaraan, neuron motor, last sekali efektor. B jawapan dia. Okey.
So, soalan nombor 8. Raja 6 menunjukkan struktur otak manusia antara bahagian A, B, C dan D yang manakah mengawal keseimbangan badan? So, mestilah cerebellum. Cerebellum. So, kalau pelajar hafal, terus dapat. Okay. Antara yang berikut, yang manakah urutan peringkat mitosis yang betul? So, mestilah last sekali menghasilkan dua sel anak. So, jawapan kita A ataupun B. So, kita tengok. So, takkan terus beratur di khatulistiwa. So, A lah paling tepat. Soalan nombor 10. Raja 7 menunjukkan pewarisan sifat tinggi bagi sejenis tumbuhan. Okey. Berapakah nisbah bilangan anak pokok tinggi kepada bilangan anak pokok kerdil dalam generasi pertama? So, tengok dominan T. 1, 2, 3. 3 tinggi, 1 kerdil. Tengok dominan. Mewakili huruf besar ni. Kalau ada huruf besar, dia dominan. So, maksudnya dia tinggi. 1, 2, 3. 3 tinggi, 1 kerdil. 3 nisbah, 1. So, D jawapan dia. Okay, soalan nombor 11. Antara yang berikut yang manakah disebabkan oleh mutasi kromosom? So, tengok A, B, C dan D. Hanya C yang okay, sindrom Down. Okay, soalan ni kerap kali ya. SPM sebelum-sebelum ni pun yang cikgu buat SPM 2003 ada, 2004 ada. Soalan famous. Soalan nombor 12. Antara pernyataan berikut yang manakah benar mengenai meiosis? So, seperti yang kita tahu, meiosis ni proses untuk membuat gamet. A. Melibatkan semua jenis sel. Salah. B. Terlibat dalam pertumbuhan. Salah. C. Bilangan kromosom menjadi separuh. Betul. Kandungan genetik sel anak sama. Salah. So, C jawapan dia. Antara yang berikut yang manakah merupakan contoh variasi selanjar? Selanjar berubah. Tinggi berubah, betul. Darah tak berubah. Cupit telinga tak berubah. Menggulung lidah tak berubah. So, A yang berubah. 14. Apakah cas bagi sinar alfa, beta dan gamma? Alfa positif, beta negatif, gamma neutral. Okey. A jawapan dia. 15. Sekumpulan ahli arkeologi menemui rangka manusia yang dipercayai tertimbus beribu-ribu tahun dahulu. Mereka hendak menganggarkan usia rangka itu. Apakah bahan radioaktif yang akan mereka gunakan? A. Iodin 131. B. Kobalt 60. C. Karbon 14. Ataupun uranium 235. So, bila sebut saja arkeologi mesti karbon. Kobalt kanser. Kobalt 60 kanser. Iodin tiroid. Okey. 16. Antara yang berikut yang manakah perubahan kimia? So, pelajar kena tahu bila perubahan kimia dia melibatkan pengaratan, pembakaran. Okey, kita tengok. Adakah peleburan ais? Salah. Fizikal. Melarutkan gula dalam air. Fizikal. Pembakaran. Yes. So, kita dapat pembakaran pita magnesium adalah perubahan kimia. 17. Rajah 8 menunjukkan tindak balas logam dengan asid cair. Magnesium. Okey, tambah dengan asid cair menghasilkan bubble gas act. Apakah gas act? So, bila logam aktif, reaktif, bercampur dengan asid menghasilkan gas hidrogen. 18. Logam yang manakah boleh diekstrak daripada bijinya melalui proses penurunan dengan menggunakan karbon? So, A, B, C, D, yang ni yang dalam video SPM sebelum ni, cikgu dah beritahu, okay, formula dia, kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan kekal aman abadi. Okay, so kalau biji karbon penurunan mesti bawah daripada karbon. So aluminium salah, magnesium salah, kalsium, so timah lah. Okay, so pelajar kena hafal siri ni ya. 19. Raja 9 menunjukkan warna bunga dan warna daun dilihat di bawah warna cahaya yang berbeza.
Okey, merah, hijau. So bila dilihat di bawah cahaya X, jadi merah jadi hitam, hijau jadi hijau. Apakah warna cahaya X? So kalau warna X ni adalah warna prima, barulah jadi hitam. So kita tengok warna prima. So warna apa? So tengok kat sini juga, hijau jadi hijau. So of course lah jawapan dia hijau. Okey. Antara alatan optik berikut yang manakah menggunakan cermin sata? So kamera, kanta, periskop, cermin, teleskop, kanta, mikroskop, kanta. So jawapan dia periskop. Yang ni kerap juga. SPM kerap kali tanya soalan ni. 21. Jika baju putih hendak dijadikan warna jingga, apakah pencelup warna yang mesti digunakan? So kat sini kalau pelajar hafal warna jingga, MKJ, MK juara. MK juara, hafalnya tu MK juara. So merah campur kuning menghasilkan warna jingga. 22. Apakah logam utama yang digunakan dalam pembentukan pewter? So pelajar-pelajar dia kena hafal. Kalau pewter apa yang paling logam? Alloy yang mana yang kandungan pewter? So besi ke, nikel ke, timah ataupun antimoni? So jawapan dia adalah, kalau pelajar hafal boleh jawab terus. Timah. Okey, seterusnya 23. Pilih padanan yang betul tentang bahan sisa industri dan cara pengawalannya. Sisa radioaktif kita kitar semula. Oi. Bahan sisa toksik alihkan ke sungai. Sisa kelapa sawit kita bakar secara terbuka. Jelaga habuk kita pemendak elektrostatik. So D lah jawapan dia. Okey, 24. Maklumat berikut menunjukkan pengelasan mikroorganisma. Okey, 10 mikrometer atau lebih besar, bentuk tetap, tidak pecah kepada dua, kulat. Satu lagi, berfotosintesis, mikro X. Apakah mikroorganisma X? So, yang boleh buat makanan sendiri adalah alga. 25. Apakah suhu optimum untuk pertumbuhan bakteria yang boleh menyebabkan penyakit? So, yang mana dekat dengan badan? Suhu badan manusia. So, 37. Mikroorganisma yang membantu proses pencernaan selulosa bagi herbivor. So, protozoa, bakteria. Okey. Bakteria yang paling tepat. 27. Antara penyakit berikut yang manakah disebabkan oleh bakteria? A, virus. B, virus. C, protozoa. Okey, nyamuk ni, tiruk. D, tuberculosis, yeah, bakteria. 28. Seseorang individu boleh mendapat keimunan pasif buatan. So, pelajar kena ingat, kalau buatan saja mesti suntik. Suntikan apa? So, jawapan kita B dengan D. So, yang mana? Kalau aktif, vaksin. Kalau pasif, antiserum. Kena hafal sikit lah. 29. Penyataan berikut yang menunjukkan proses kimia glukosa yeast menghasilkan X. Apakah X? So, bila ada glukosa yeast, mesti nak buat etanol. Okey, minuman beralkohol. Okey, 30. Pengambilan lemak tepu berlebihan boleh menjejaskan kesihatan kerana ianya, okey, tidak larut dalam air, pepejal pada suhu bilik, menyebabkan aras kolesterol yang tinggi, bertindak sebagai pelarut vitamin tertentu. So, bila lemak saja kait dengan kolesterol. 31. Maklumat berikut menunjukkan langkah dalam proses pengekstrakan minyak kelapa sawit. Okey, minyak kelapa sawit dipanaskan. Buah kelapa sawit dihancurkan. Buah kelapa sawit disterikan. Buah kelapa sawit diperah menggunakan penekan. So, mestilah buah kelapa sawit disterikan dulu, R. Okey, lepas R, buah kelapa sawit dihancurkan dengan pencernaan mekanikal. Okey, R, Q, lepas tu S, buah kelapa diperah menggunakan last sekali minyak.
Okey. So D. 32. Persamaan penyataan berikut menunjukkan tindak balas kimia apa tambah alkali menghasilkan sabun. So sabun mesti guna minyak ataupun lemak. Okey. 33. Jadual 1 menunjukkan nilai kalori. So yang ni kita kena kira. Okey, 10 darab dengan 10 roti tambah dengan 30 mentega darab dengan mentega berapa gram? 5 tambah dengan 2 darab dengan 100 air oren. So kita dapat 450. Okey, D jawapan dia. 34. Antara bahagian A, B, C dan D di manakah bakteria pendinitritan berfungsi? So, pendinitritan daripada tanah dia pergi ke atmosfera. So, A. Senang je. 35. Tumbuhan dikenali sebagai pengeluar kerana menjalankan fotosintesis. Pun senang. 36. Darjah 11 menunjukkan dua jenis bongkah X dan Y digantung tinggi yang sama. Kedua-dua bongkah mempunyai bentuk dan saiz yang sama. Okey, bentuk sama, saiz sama. Apakah yang dapat diperhatikan jika kedua-dua diayun dengan daya yang sama pada masa yang sama? So, yang ni kena tengok X, apa dia? Kuprum. Y, kayu. So, X ni logam. Okey, logam lebih berat lah. Okey, so kalau lebih berat, X berayun lebih laju daripada Y. Okey. X berhenti lebih cepat daripada Y. Salah. X berayun lebih lama daripada Y. X dan Y berayun. Okey. So, C jawapan yang paling tepat. Okey. Yang berat berayun lebih lama lagi. Susah nak berhenti daripada yang ringan. Okey. 37. Seorang pemain bola sepak menyepak sebiji bola pada jarak 20 meter dari garisan gol. Bola tersebut mengambil masa 4 saat untuk melintasi garisan gol. Berapakah laju bola tersebut? So, masuk saja dalam formula. Jarak bahagi masa. Jarak berapa? 20. Masa 4. Bagi 4. So, kita dapat 5. 38. Model kasut yang manakah akan menghasilkan tekanan paling rendah di permukaan tanah jika dipakai oleh wanita yang sama? Tekanan rendah. So, bila tekanan rendah, luas dia tinggi. So, luas permukaan kasut tu tinggi. Yang mana luas ataupun lebar? So, kita tengok perhati yang mana luas ataupun lebar. So, yang paling tepat B lah. Ha, ni, tapak dia. Lebih lebar, lebih luas. 39. Darjah 12 menunjukkan sistem hidrolik. Berapakah daya yang diperlukan untuk mengangkat kereta yang mempunyai berat 10,000 Newton? So, kat sini dia bagi 10,000. Okey. Bahagi dengan luas dia 1. Darab dengan 0.01. So, dapat 100. Masuk je formula. 40. Darjah 13 menunjukkan seketul batu ditimbang di dalam udara dan kemudiannya di dalam air. Berapakah tujah ke atas yang dialami oleh batu tersebut? So, sebelum masuk dalam air 0.8. Dah masuk jadi 0.6. So, sebelum 0.8 tolak 0.6. So, kita dapat 0.2. Tolak saja. 41. Antara gas yang berikut yang manakah merupakan penyumbang utama kepada kesan rumah hijau? Yang ni pun cikgu dah maklum sebelum ni, karbon dioksida. Ya, pemanasan global ke, kesan rumah hijau ke, mesti jawapan dia karbon dioksida. 42. Okey. Apakah kaedah yang berkesan untuk mengawal pencemaran akibat daripada bahan buangan plastik? Mestilah kita kena kita semula. Tanam dalam tanah tak boleh. Okey, dia tetapkan ada. Buang ke dalam laut bahaya hidupan akuatik. Bakar lagi tak boleh. Okey, so jawapan dia kita semula. 43.
Antara bahan kimia yang berikut yang manakah digunakan dalam makanan yang diproses untuk menjadikan makanan itu lebih menarik. So, mestilah warna-warni makanan tu. Okey. So, B lah apa warna. 44. Rajah 14 menunjukkan contoh bahan makanan yang diproses. So, tengok susu saja mesti pempastiuran. Okey. 45. Apakah kaedah yang paling sesuai untuk mengekalkan kesuburan tanah pertanian menggunakan pestisid ke baja? Oh, jangan. Okey. Mengamalkan tanaman giliran, menanam tanaman tutup bumi, menanam tanaman mengikut kontur. So, paling tepat kat sini, subur kita tanaman giliran. Okey. 46. Antara yang berikut yang manakah boleh memaksimumkan pengeluaran makanan paling banyak? Yang manakah memaksimumkan pengeluaran? So, mestilah guna teknologi moden. Okey. 47. Neoprena menjadi polineoprena. So, pempolimeran. Okey. Oh, dah ada dah. Jawapan dia. 48. Antara berikut yang manakah sesuai digunakan untuk membuat palam 3 pin. So, terus. Palam 3 pin. Back klik. Paling kuat. Okey. 49. Perambatan gelombang yang manakah mempunyai frekuensi paling tinggi. So, tengok. Yang bergetar paling banyak. Yang mana? So, mempunyai frekuensi tinggilah. So, di. Okey, yang ni. Last sekali, antara berikut yang manakah benar tentang satelit komunikasi. Terletak di luar orbit bumi, memperoleh tenaga daripada stesen satelit bumi ataupun 3 satelit diperlukan untuk komunikasi seluruh dunia ataupun membuat satu. So, yang kita belajar, 3 satelit diperlukan untuk komunikasi seluruh dunia. So, alhamdulillah 50/50. So, setakat itu saja. Okey, untuk video kali ini. So, cikgu harap calon-calon SPM dah ready. So, SPM 2006, sebelum ni kita buat SPM 2003, 4, 5, 2006. So, selepas ni SPM 2007. So, jangan lepaskan peluang untuk ulang kaji bersama cikgu Duan. So, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang loceng di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.